Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Mustafa dan selamat datang ke channel YouTube saya. Hari ini saya akan tunjukkan step by step bagaimana anda harus lakukan untuk membuka satu channel YouTube. Saya akan sentuh tentang apakah topik YouTube anda, bagaimana nak namakan channel YouTube anda, apakah teknik-teknik yang berkesan untuk anda, dan yang paling penting sekali ialah bagaimana dapatkan views walaupun anda baru saja nak berjinak-jinak dengan channel YouTube. Jadi, untuk info lanjut tentang semua ni, jom ikut saya dengan topik bagaimana nak mulakan channel YouTube anda. Untuk terus, sila tekan butang subscribe dan share kepada semua rakan-rakan anda di mana saja mereka berada. Sukses, kita jumpa lagi. Sebelum anda mulakan channel YouTube anda, fikirkan dahulu apakah topik channel anda. Mulakan dengan membuat penilaian diri, tanya diri sendiri, apakah minat atau kegemaran anda? Adakah anda benar-benar minat dan mempunyai kemahiran dalam topik sesuatu? Mungkin anda akan rasa macam terlalu banyak topik yang anda minat dan kurang yakin dengan topik yang anda minat. Jom saya kongsikan apakah step by step yang anda harus titik beratkan sebelum nak mulakan channel YouTube anda. Saya akan terangkan satu persatu dari 6 step untuk mulakan YouTube channel anda. Jom kita mula dengan langkah pertama. Dalam langkah pertama ini, apa yang penting sekali dalam langkah ini ialah mengenal pasti beberapa topik yang anda rasa anda minat dan anda boleh jadikan ia sebagai permulaan. Tak perlulah stres sangat dan kemudian anda rasa keliru dan sudahnya channel anda belum pun start lagi. Apabila anda telah kenal pasti apakah topik yang anda yakin, terus mulakan. Sebab anda sebenarnya sedang bermula dari ground zero, iaitu baru nak mula setting kat YouTube, baru nak buat research, baru nak belajar macam mana nak buat shooting, buat editing, nak cari aplikasi dan hardware, apa nak pakai, nak bentukkan suara, nak mula tahu macam mana nak pilih lagu latar yang free dan sebagainya. So just mulakan dulu. Kemudian pelan-pelan anda akan mula belajar dari kesilapan dan juga dari pesaing-pesaing anda. Kalau anda telah yakin tentang topik anda, apa lagi? Anda dah boleh kickstart dan buat perancangan untuk mulakan channel YouTube anda. Contoh, anda seorang cikgu maths dan anda memang mahir tentang formula maths yang anda rasa anda nak kongsi di channel YouTube anda. Satu lagi contoh, anda suka memasak dan anda nak kongsi resipi-resipi masakan yang luar biasa yang memang sedap untuk channel YouTube anda. Satu lagi cara ialah dengan menggunakan Google Trends untuk mencari sama ada topik yang anda minat ini popular atau sudah tak popular lagi. Sudah tentu anda tak mahu mulakan sesuatu dengan topik yang tak popular. Betul tak? Pilihan topik anda mestilah topik yang popular atau akan menjadi popular atas carian-carian yang orang sering cari dari kajian di Google Trends. Sebagai contoh, buka Google Trends dan pilih negara Malaysia. Kemudian, type perkataan memasak. Google Trends ini akan tunjukkan data atau graf peratus pengguna di Malaysia sama ada ramai atau tidak yang mencari maklumat tentang memasak. Ini penting sebab anda tak mahu buat video tentang sesuatu topik yang ramai orang tak minat nak tengok. Google Trends juga akan paparkan data pengguna yang mencari sesuatu by state atau negeri atau city, bandar, mana yang paling ramai atau sedikit yang mencari maklumat tentang memasak di Google. Maklumat-maklumat ini boleh anda jadikan satu guide sama ada topik anda ini diminati oleh orang ramai atau langsung tak ada minat tentang topik pilihan anda. Langkah kedua, selepas anda dah kenal pasti topik yang sesuai, anda dah mula buat brainstorm untuk mencari idea-idea yang menepati minat dan kemahiran anda. Ini penting supaya topik anda mempunyai kepelbagaian dan sesuai dengan kehendak orang ramai di Google. Aktiviti brainstorm ini juga boleh membantu anda untuk tidak hanya bergantung pada satu topik sahaja.
Contoh, kalau anda seorang suri rumah, topik anda boleh merangkumi topik-topik seperti memasak, menyulam, atau tips untuk menjaga bayi, atau tips untuk menjaga peralatan di dapur. Langkah ketiga, setelah anda buat step-step pertama dan kedua tadi, teruskan dengan membuat research atau kajian. Anda boleh gunakan keyword research dan competitor research untuk membantu anda mengenal pasti apakah topik atau topik-topik anda yang sesuai dan popular dan yang penting tidak ketinggalan zaman. Ini penting, terutama sekali apabila anda ingin menjadikan channel YouTube anda sebagai mata pencarian yang boleh menghasilkan duit. Ini melibatkan viewers yang ramai dan topik anda adalah unik dan menjadi pilihan ramai orang. Selain keyword research, anda juga boleh gunakan keyword everywhere untuk tujuan yang sama. Langkah seterusnya ialah dengan menggunakan competitor research. Ini ialah untuk mencari maklumat tentang apakah topik yang paling popular yang ditontoni ramai orang oleh pesaing anda. Sebagai contoh, katakan anda minat dalam topik memasak. Jom kita tengok channel Cik Nom dalam teknik competitor research. Anggaplah Cik Nom ini sebagai pesaing anda. Mula-mula pergi ke videos dan tekan sort by. Di sini anda pilih most popular. Kat sini anda boleh lihat video apa yang paling popular dalam channel Cik Nom ini. Tu dia, ayam masak merah kenduri special. Daripada jumlah video Cik Nom sebanyak 64 video ini, topik ayam masak merah kenduri special adalah yang paling popular. Cuba tengok ranking yang lain. Belajar dari video yang paling popular sehinggalah yang kurang popular yang ditonton oleh viewers channel Cik Nom. Dengan cara ini, anda sudah tahu yang pengguna-pengguna YouTube suka tengok resipi ini dan ia boleh memberi gambaran awal kepada anda yang anda juga boleh memperkenalkan masakan ayam masak merah dari resipi rahsia anda pula. Dengan ini juga anda akan dapat tahu apa topik yang popular untuk dijadikan bahan channel anda nanti. Langkah keempat. Langkah seterusnya ini ialah untuk start fikirkan tentang apakah nama channel anda. Sama ada channel YouTube anda ini dinamakan atas nama anda sendiri atau nama lain yang akan memberi fokus kepada topik-topik tertentu. Jadi fikirkan dengan baik. Setengah orang menamakan channel ini dengan nama sendiri sebab dia memang nak jadikan diri dia sebagai seorang personality dalam bidang tertentu. Jadi anda perlu brainstorm dan tanya diri sendiri. Rujuk semula pada langkah-langkah awal yang saya cadangkan tadi. Fokus pada minat dan kepakaran anda. Kalau diletakkan nama sendiri, ini bermakna anda dianggap sebagai seorang yang memang pakar dalam topik tertentu. Anda ada kekuatan dalam topik-topik tertentu serta anda yakin tentang diri anda sebagai seorang yang pakar dalam topik-topik yang akan anda jadikan bahan dalam channel anda. Sebagai contoh, channel Cik Nom tadi, dari semua video-video yang telah dia buat, memang dia pakar dalam bidang masak-memasak. Cuba kita lihat channel ini pula, kerajinan 5 minit. Cuba kita browse dan kita boleh secara am mengatakan yang channel ini ada banyak topik-topik yang berkaitan dengan aktiviti yang boleh dilakukan oleh seorang isteri di rumah. Seperti memasak, tips menjaga dapur, tips menjaga kanak-kanak, aktiviti ringkas di halaman rumah, tips untuk menjaga kecantikan muka dan banyak lagi. Channel ini ada beza dengan channel Cik Nom yang hanya fokus kepada kepakaran dia dalam topik memasak. Jadi, ringkasnya, adakah channel anda memberi fokus kepada anda sebagai seorang personality dalam sesuatu bidang, atau nama channel anda akan memberi fokus kepada beberapa topik dalam bidang tertentu? Jadi fikirkan,
Buatlah keputusan daripada teknik-teknik yang saya tunjukkan tadi. Tips yang terbaik ialah sesuaikan nama channel anda dengan topik-topik yang anda akan hasilkan nanti. Janganlah pula pilih suatu nama secara rambang tanpa memikirkan tentang kesesuaiannya dengan video-video yang anda hasilkan nanti. Kita dah sampai ke langkah yang kelima. Untuk membuka channel YouTube anda, pertama sekali anda perlu ada akaun Gmail. Kalau belum ada, sila buka satu akaun Gmail. Dari situ, anda boleh buka channel YouTube anda melalui akaun Gmail tadi. Tekan link di atas atau cari link di description di bawah. Ada link video bagaimana nak buka channel YouTube anda tanpa dan dengan akaun Gmail anda. Di sini anda boleh meletakkan nama channel anda dan meletakkan corak desain grafik secara kreatif untuk menarik perhatian pengguna-pengguna YouTube anda. Baik, dah happy semua? Anda sudah tentu yakin dan faham langkah-langkah 1 hingga 5. Jom kita tinjau apakah langkah seterusnya. Langkah ke-6 ini adalah tentang bagaimana nak promote YouTube channel anda. Ada 2 teknik yang terbaik untuk mempromosikan channel anda. Teknik pertama ialah dengan mempromot channel anda di semua media sosial. Sama ada di Instagram, Facebook, WhatsApp, WeChat dan semua media sosial yang boleh dijadikan viewers pertama anda. Tetapi teknik ini bergantung kepada berapa ramai followers yang anda ada dan kesanggupan followers untuk tekan subscribe dan share video anda. Tetapi ingat, teknik ini bergantung kepada berapa ramai followers yang anda ada dan kesanggupan followers untuk tekan subscribe dan share video anda. Menurut kajian, satu lagi teknik yang berkesan ialah apa yang dipanggil sebagai promoting organically. Ini bermaksud menghasilkan video-video yang mengandungi konten atau isi yang padat, berkualiti, isi yang diminati dan isi yang menarik ramai orang untuk menonton. YouTube mempunyai apa yang dipanggil sebagai algoritma yang boleh mengenal pasti channel yang baik, yang mempunyai ramai viewers dan seterusnya membantu anda mempromosi video anda di halaman YouTube.